tak kena. Oh. Oh. Padahal kena tiang ni. Yang teratai kan. Oh, putus. Ada lagi. Jangan pergi belakang, Main. Betul, dia macam lucut. Jangan pergi. Apa? Oh, jauh. Ya. Alhamdulillah. Ada risiko. Cik, cari lagi pujuk ni. Oh. Yes, alhamdulillah. Baju sudah hanyir. Mantap. Dah tekong kita. Weh. Tak tekong. Kita yang sabar. Alhamdulillah. Syukur nikmat. Oh, terbuka punya makan tu. Apa? Kentang. Tak makanan. Acik tak kumpau. Tak.